Bahannya cantik. Bahannya cantik. Bahannya cantik ini. Ini berapa? Warna apa cantik? Ini. Satu, 12 ringgit. Dua, 20. Abang, ini baju we are a guy. Maksudnya apa, Abang? Hey, happy, gembira. Happy. Abang, kami happy, Abang. Ya. Mananya kami gay, Abang? Dia gay, saya gay. Saya pun gay. Cantik, Abang? Cantik. Abang, kita gay, happy. Kita gay, happy. Orang Malaysia gay. Nampak lah. Kita happy. Tahu. Wow, bang. Bang lah? Hahaha. Bang lah. Good t-shirt. Happy, kita gay. Wow. Orang Malaysia gay. Oh, you. Pas lagi. Gay juga? Oh, gay. Sama-sama gay. Sama-sama.